Selepas 4 minggu mengadakan klinik bola sepak untuk kanak-kanak sekolah sekitar Klang dan Shah Alam, satu kejohanan bola sepak bawah umur 10 dan 12 tahun diadakan semalam. Kejohanan secara karnival itu mendapat sambutan hangat murid sekolah sekitar daerah ini. Anjuran sebuah syarikat pelaburan terkenal tanah air, WCT Holdings, kejohanan itu mendapat kerjasama Akademi Bola Sepak Friends United. Pengarah eksekutifnya, Kenny Wong Yik Kee, ketika ditemui RTM berkata, program seumpama ini diilhamkan syarikat WCT bagi membuka peluang kepada murid-murid sekolah terutama yang kurang berkemampuan mempelajari nilai kesukanan bola sepak. Program WCT Kids ini mengandungi dua sukannya, satunya ialah bola sepak dan yang satu lagi ialah bola keranjang. Pada hari ini kita ada program untuk bola sepak, ya, di mana kita ada 100 kanak-kanak berusia 8 sehingga 12 tahun, ya, yang menjalani latihan selama 4 minggu berturut-turut. Seramai 114 murid sekolah terlibat dengan program kemasyarakatan anjuran WCT Holdings ini. Selama 4 minggu, latihan dan klinik bola sepak dianjurkan di sekitar daerah Klang dan Shah Alam. Kejohanan sehari itu turut menganugerahkan pemain terbaik peringkat umur bawah 12 dan bawah 10 tahun. Penjaga gol terbaik kedua-dua peringkat umur turut diberikan penghargaan.